Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik dunia teknologi sepanjang minggu ini. Berita terhangat minggu ini dimulakan dengan pihak Microsoft yang mengumumkan sistem operasi generasi baru yang dinamakan sebagai Windows 10. Sistem operasi ini dilihat akan diselarikan dengan pelbagai jenis peranti di samping memfokuskan kepada satu keluarga produk di bawah satu platform. Selain Windows 10, syarikat gergasi dari Redmond ini turut memperkenalkan Sway, iaitu sebuah perkhidmatan yang memfokuskan kepada persembahan dan perkongsian idea yang menarik melalui bentuk paparan web. Pihak Google pada minggu ini telah mengumumkan fungsi Street View yang mana kini meliputi 90% jalan-jalan awam, meliputi jalan-jalan bertol, jalan negeri, jalan bandar dan kawasan kejiranan di sekitar semenanjung Malaysia. Bagi yang gemar aktiviti lasak, pihak GoPro pada minggu ini telah melancarkan Hero 4 yang mana hadir dengan sokongan rakaman video 4K pada kadar rakaman 30 frames per second. Bagi yang menginginkan versi bajet untuknya, pihak mereka turut sama memperkenalkan GoPro Hero yang mana hadir dengan rakaman video Full HD 1080p dan rakaman gambar pada kadar 5 megapiksel. Samsung pada minggu ini telah memperkenalkan Galaxy Grand Prime, iaitu sebuah peranti yang memfokuskan kepada fungsi selfie dengan kamera 5 megapiksel di bahagian hadapan selain hadir dengan sokongan rakaman sudut pandang luas padanya. Selain pengenalan peranti baru, pihak Samsung juga dilaporkan bakal menamatkan jualan komputer riba di Malaysia dalam usaha ingin mengubah cara operasi perniagaan mereka. Pihak Asus pada minggu ini pula telah memperkenalkan kemas kini Android 4.4 KitKat untuk pengguna Zenfone 4, 5 dan 6 yang membawakan fungsi seperti call guard, sokongan filter pada rakaman video dan fungsi do not disturb pada kemas kini ini. Pihak OnePlus bakal menambah Malaysia dalam senarai negara yang disokong secara rasmi. Perkara ini dilihat apabila mereka mula mencari pengurus besar untuk pasaran Malaysia sekaligus memberi petunjuk bahawa sokongan rasmi untuk peranti OnePlus One bakal menjangkau pengguna tempatan tidak lama lagi. Sementara itu, pelaburan pihak Telekom Malaysia dalam syarikat P1 telah mendapat kelulusan pihak berkuasa dalam memperkukuh portfolio mereka dalam penawaran jalur lebar tanpa wayar. Selain itu, pihak Uber pada minggu ini telah memulakan kempen sosial melalui Twitter dan perkara ini telah menarik perhatian JPJ dalam membantu pihak Uber mendapatkan kebenaran untuk terus beroperasi di Malaysia. Namun begitu, pihak JPJ tidak menerima sebarang permohonan daripada Uber sementara perkhidmatan Uber Black tidak mempunyai masalah untuk terus beroperasi sehingga kini. Sebelum melabuhkan tirai, permainan tutup botol versi digital yang dikenali sebagai Cap telah hadir untuk pengguna Android membolehkan pengguna memainkan permainan tutup botol ini menggunakan peranti mereka. Permainan yang dihasilkan oleh pembangun tempatan ini menawarkan 15 tahap berbeza dengan rekaan grafik yang menarik selain menawarkan permainan ini secara percuma melalui ruangan Google Play Store. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!